بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم، وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا، قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Dan sesungguhnya telah kami wahyukan kepada Musa, pergilah bersama hamba-hambaku Bani Israel pada malam hari dan pukullah untuk membolehkan mereka berjalan dengan kering di laut itu. Engkau tidak perlu takut akan tersusul dan tidak perlu bimbang akan tenggelam. Kemudian Fir'aun dengan bala tenteranya mengajar mereka, tetapi mereka digulung ombak laut yang menenggelamkan mereka. Dan Fir'aun telah menyesatkan kaumnya dan tidak memberi petunjuk. Wahai Bani Israel, sesungguhnya kami telah menyelamatkan kamu daripada musuhmu, dan kami telah mengadakan perjanjian denganmu untuk bermunajat di sebelah kanan gunung itu, yakni gunung Sinai, dan kami telah menurunkan kepadamu manna dan salwa. Makanlah daripada rezeki yang baik-baik yang telah kami berikan kepadamu, dan janganlah melampaui batas yang menyebabkan kemurkaanku menimpamu. Barang siapa ditimpa kemurkaanku, maka sesungguhnya binasalah dia. Dan sesungguhnya aku Maha Pengampun
bagi yang bertaubat, beriman dan berbuat kebaikan, kemudian tetap dalam petunjuk. Dan mengapa engkau datang lebih cepat daripada kaummu, wahai Musa? Dia, yakni Musa, berkata, itu mereka sedang menyusul aku dan aku bersegera kepadamu, ya Tuhanku, agar engkau redha kepadaku. Dan dia, yakni Allah, berfirman, sesungguhnya kami telah menguji kaummu setelah engkau tinggalkan, dan mereka telah disesatkan oleh Samiri. Kemudian Musa kembali kepada kaumnya dengan marah dan bersedih hati. Dia, yakni Musa, berkata, wahai kaumku, bukankah Tuhanmu telah menjadikan kepadamu suatu janji yang baik? Adakah terlalu lama masa perjanjian itu bagimu, atau kamu menghendaki kemurkaan Tuhan menimpamu? Mengapa kamu melanggar perjanjian dengan aku? Mereka berkata, kami tidak melanggar perjanjian ini dengan kemahuan kami sendiri, tetapi kami harus membawa beban yang berat daripada perhiasan kaum Fir'aun itu. Kemudian kami melemparkannya ke dalam api, dan demikian pula Samiri melemparkannya. Bacaan surah Taha dan juga terjemahannya daripada ayat 77 sehingga 87. Kita teliti dengan spesifik ayat yang ke-85. Tafsirnya, Bani Israel disesatkan Samiri. Kisah Nabi dan Rasul. Ketika Allah membinasakan Fir'aun dan menyelamatkan Bani Israel, mereka mengatakan, ya Musa, berikan kami kitab sebagaimana engkau janjikan kepada kami. Kemudian Musa meminta kitab itu kepada Tuhannya. Maka Allah memerintahkannya untuk berpuasa selama 30 hari, bersuci, membersihkan pakaian, dan datang ke gunung, ini Gunung Sinai, untuk berbicara dengannya dan diberikan kitab. Lalu Musa AS pun berpuasa selama 30 hari. Hari pertamanya ialah awal bulan Zulqa'adah. Kemudian setelah itu dia pergi ke gunung dan menyerahkan Bani Israel kepada Harun AS. Ketika Musa menuju gunung itu, bau mulutnya tidak disenangi Allah. Maka Musa pun bersugi dengan dahan kayu khamub. Lalu Allah mewahyukan, apakah engkau tidak mengetahui bahawa bau mulut yang berpuasa itu lebih baik daripada wangi kasturi? Setelah itu dia diperintahkan untuk melaksanakan puasa selama 10 hari. Maka Musa AS pun melaksanakannya pada 10 hari Zulhijjah. Sempurnakanlah waktu yang ditentukan Tuhannya itu menjadi 40 hari. Pada waktu 10 malam terakhir itulah terjadinya penyesatan Bani Israel. 30 hari sudah berlalu dan Musa belum kembali kepada mereka. Harun AS berkata, wahai Bani Israel, sesungguhnya tidak dihalalkan bagi kamu sekalian seluruh ghanimah, ini rampasan perang, begitu juga dengan perhiasan-perhiasan yang kalian dapat daripada Qibti kaum Fir'aun, ini penduduk asli Mesir, dan juga merupakan ghanimah. Oleh kerana itu kalian buatlah lubang dan simpanlah perhiasan-perhiasan itu di situ, sehingga Musa kembali dan lihatlah apa yang dia putuskan. Waktu itu datanglah Samiri. Dia berasal daripada ahli Bajarma. Ada juga yang mengatakan daripada Bani Israel. Dia membawa segenggam tanah yang dia ambil daripada bekas tapak kaki kuda tunggangan Jibril, lalu melemparkannya ke dalam lubang yang berisikan perhiasan-perhiasan itu. Maka berubahlah perhiasan itu menjadi seekor patung, yakni anak lembu yang bertubuh dan bersuara. Ada juga yang mengatakan sesungguhnya perhiasan itu dilebur terlebih dahulu ke dalam api sehingga cair. Kemudian Samiri menaburkan tanah itu ke dalamnya, maka jadilah anak lembu yang bertubuh dan bersuara. Pendapat lain mengatakan sesungguhnya Samiri membuat patung anak lembu itu selama 3 hari. Kemudian ditaburkanlah tanah itu, maka berdiri menghadap Samiri sambil bersuara. Ketika mereka melihatnya, Samiri mengatakan kepada mereka, inilah Tuhanmu dan Tuhannya Musa. Mereka melihat Samiri mengatakan kepada mereka, inilah Tuhanmu dan Tuhannya Musa. Mereka melihatnya, tetapi dia Musa telah lupa. Surah Taha.
ayat 88. Dia meninggalkan di sini tetapi dia mencarinya. Kemudian mereka pun mengelilingi anak lembu itu, kemudian menyembahnya. Maka Harun alaihissalam mengatakan kepada mereka, wahai kaumku, sesungguhnya kalian telah disesatkan oleh Samiri. Tuhan kalian itu hanyalah Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ikutilah aku dan taatilah perintahku. Maka sebahagian mereka mentaatinya dan sebahagian yang lain mengingkarinya. Ibnul Asir Al-Jazari, Kamil fil Tarikhi. Qulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.